Ni dia kan. Okay. Ha. Jangan. Iya, panjang feed 2 kali juga lagi. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Alhamdulillah, kita menjadi syukur pada Allah Subhanahu wa taala, dengan izinnya sama-sama dapat kita menunaikan kewajiban yang telah difardukan kepada kita dan sama-sama dapat menunaikan salat subuh berjamaah. Mudah-mudahan bermanfaat untuk dunia dan untuk akhirat kita. Kita pergi tajuk seterusnya, hubungan syaitan dengan anak Adam di atas perseteruan dan permusuhan. Menurut sunnatullah, syaitan yang menderhakai Allah Subhanahu wa taala itu diutuskan bagi tujuan untuk menjalankan kerja-kerja, mewaswaskan dan menfitnah di kalangan manusia, terutama orang yang mempelajari kandungan Al-Quran dan As-Sunnah. Syaitan seringkali membantu orang-orang kafir dan orang munafik dalam usaha jahat mereka terhadap orang-orang Islam. Jadi satu yang telah Allah tentukan untuk menjadikan syaitan, iblis itu sebagai musuh manusia. Ya. Dia menimbulkan was-was dalam diri kita. Ya, menimbulkan keraguan. Ya, kerja iblis. Kita belajar agama tu, orang belajar Quran, belajar sunnah, ya, akan ditimbulkan was-was oleh syaitan. Ya. Kemudian iblis juga dan syaitan membantu orang-orang kafir dan munafik dalam permusuhan dengan orang Islam. Artinya ngasut. Ya. Perangi orang Islam, sesatkan orang Islam, halangi orang Islam untuk beramal dengan Islam. Ya. Jadi kerja iblis dan kerja-kerja syaitan. Syaitan menyusun perancangan jahat mereka untuk memusuhi manusia melalui pusat pentadbiran yang dipimpin oleh iblis dan tentera-tenteranya. Mereka menyelinap masuk melalui darah manusia dan tempat kediaman manusia. Jadi iblis tu pun, ya, syaitan tu, nya pun ada pusat pentadbirannya juga. Nya pun ada plan strategiknya juga. Ya. Dan nya pun ada tindakan jangka panjang dan jangka pendeknya, semua ada. Ya, artinya bukan main sukati je. Ya, sebab dalam Quran disebut sebagai khutwat. Apa arti khutwat? Artinya ada langkah-langkahnya. Ya, langkah 1, langkah 2, langkah 3. Mesti dapat cara tu. Sebab dalam ayat yang kita baca sebelumnya, syaitan tu Allah gambarkan dalam menyesatkan manusia, nya datang dari depan, dari belakang, dari kiri dan dari kanan. Artinya semuanya dah ada. Plan A, plan B, plan C-nya semua dah ada. Jadi, ya syaitan dan iblis tu. Artinya bukan main kerja, main sembrono aja. Bukan main sukati, hanya ada plan strategiknya, hanya ada langkah-langkahnya, plan A, plan B-nya dalam menyesatkan manusia tu. Bahkan setiap kita tu pun, ya, setiap kita tu iblis dah ada perancangan dengan kita. Ya. Iblis dah ada plan A, plan B dengan kita. Ya, si dapat daerah tu. Ya. Dan iblis, syaitan tahu di sini kelemahan kita, di sini kekurangan kita.
ya, yang nya boleh masuk, menyebabkan kita sesat, menyeleweng, ataupun menyebabkan kita durhaka ataupun melakukan dosa, sesuatu yang boleh menyebabkan kita berdosa, ya. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, dalam hadis, inna iblisa yadau arsyahu 'alal ma' thumma yab'asu sarayahu fadnahum minhu manzilatan a'zamuhum fitnah yaji'u ahaduhum fayaqul fa'alta kadha wa kadha fayaqulu ma sana'ta syai'an qala summa yaji'u ahaduhum. Sesungguhnya iblis menjadikan pusat pentadbirannya di atas air laut. Kemudian ia menghantarkan tenteranya dari kalangan syaitan, jin, untuk menyerang sasarannya di serata tempat dan sudut. Jadi, dalam hadis itu disebut, iblis tu pusat pentadbirannya di atas air. Ya, air dekat ni, wallahu a'lam. Jangan tanya saya lah. Ya, Allah sih madahkan kita sini. Pusat sebenarnya iblis tu, kan? Tapi nya ada dalam dunia tu, ya, nya berada dalam alam kita tu, nya bukan alam akhirat, bukan alam lain, nya berada dalam alam yang sama dengan kita hidup masa tu. Cuma nya ditakdirkan Allah Taala, Allah menentukan nya si nampak dalam pandangan kita, ya. Iblis jin tu nyasi nampak dalam pandangan kita. Allah tutupi pandangan kita dari melihat tidak tu. Sebab kalau kita mampu melihat mereka, kabir kita hidup dalam dunia tu. Ya, stres kita. Masuk dalam bilik, adanya cangok-cangok, duduk dalam bilik kita. Masuk dalam jaban bersusu, berteter ajaknya kan. Ya, kita pun sesa. Ya, jadi ada hikmah di sebalik itu. Tapi nya wujud. Dan nya wujud di sekitar kita. Bukannya diam tempat lain pun sih. Ya. Cuma kita yang si nampak. Jadi Allah kata iblis itu pusat pentadbirannya di atas air. Sebab ada orang madah di segi Bermuda segitiga lah. Ya. Wallahu a'lam. Di sini sebenarnya wallahu a'lam. Tapi kita meyakini adanya iblis dan jin itu. Ya. Ia menghantar tenteranya di kalangan syaitan, jin untuk menyerang sasarannya di setiap tempat dan sudut. Dari sini hanya mengarahkan semua bala tenteranya untuk menyesatkan manusia, mengganggu manusia dan menyelewengkan manusia dari kebenaran. Maka yang paling rendah peringkat di kalangan mereka di sisinya ialah yang paling bahaya fitnahnya. Di mana sewaktu tenteranya memukakan laporan kerja masing-masing terhadap salah seekor jin itu berkata, aku berbuat begini dan begini. Iblis menjawab, kalau begini laporan kamu, kamu belum berbuat apa-apa yang memberi kesan. Ya, jadi iblis tu pun, nya kerja ada malah report. Ya, bukan kita manusia aja. Ya, kita kadang-kadang pun kerja sedang report nak. Setiap iblis tu tadi, nya akan malah laporan. Apa ada di polahnya itu? Siapakah yang telah disesatkannya? Siapa yang telah diselewengnya? Sehingga ada di kalangan syaitan tu datang menghadap iblis, bagi tahu aku berbuat, ya, begini dan begini. Artinya, nyamadahnya dah molah benda-benda tu, tapi apa kata iblis? Kamu sebenarnya belum molah apa-apa lagi. Artinya ada report check. Ya, ada reportnya, ada ceknya. Ya, ada nyampun, apa dipanggil? Sistem penilaian kerjanya. Ya, naik pangkat ke sini naik pangkat. Ya, semua ada. Artinya bukan kita manusia aja. Kan kita kerja hujung tahun kita ada SKT kan. Ya, kita ada laporan markah berapa kita dapat kan. Ya. Rupanya iblis pun dalam sistem pentadbiran iblis pun ada. Ya.
Maknanya manusia tu kerja, saya ada sistem. Kan? Manusia tu kerja, mesti ada semakkan balik terhadap kerja-kerja yang telah dibuat. Ya? Lebih teruk dari iblis kita. Kan? Sedangkan manusia tu khalifah. Khalifah tu artinya lebih advance, lebih ke depan daripada iblis. Jadi bayangkanlah kalaulah iblis itulah sistemnya, ada sistem dalam pentadbirannya. Ya. Maknanya kita berhadapan dengan musuh yang sangat hebat. Kita berhadapan dengan musuh yang sangat dahsyat, yang tidak ada siapa yang dapat melindungi kita daripadanya melainkan hanya Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita lihat Allah mengajar kita supaya memohon perlindungan kepada Allah daripada tipu daya syaitan. Kita disuruh baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bahkan bila kita baca Quran pun, fa idza qara'tal Quran fasta'iz billah. Bila kamu baca Quran maka mohonlah perlindungan kepada Allah daripada syaitan yang direjam. Jadi maknanya hebat. Syaitan tu kan, iblis tu pun sistem pentadbirannya hebat. Sebab biarlah kita lihat kenapa kita mudah terpedaya dengan tipu daya iblis. Ya. Kenapa kita lihat orang mudah terpengaruh dengan ajakan-ajakan iblis? Sebab dia mempunyai sistem, cara, ya. Jangan-jangan ada pusat latihan juga kali, kan? Ada training centernya untuk train syaitan-syaitan yang baru, kan? Atau syaitan yang fail tadi, kena masuk pusat latihan lagi, di trainnya, kan? Ya. Macam tetangga orang berjual barang lah, kan? Tidak yang menjual barang, tak kuih, tak apa-apa barang yang jualan langsung, ya bukan? Ya. Orang yang menjual ya di trainnya kan, ada trainnya. Kemudian diberi berapa poin, berapa jualannya, kan? Ya. Kadang dari hasil jualannya boleh naik lagi, ada level-levelnya lagi, bukan? Jadi sebenarnya ya iblis dah apply benda ya dah. Tamak dah lagi, kan? Ya. Okey. Tempat kegiatan syaitan. Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan dalam Al-Quran tentang tempat kegiatan syaitan. Artinya dalam diri manusia tu, sini yang menjadi sasaran syaitan. Dalam diri kita tu. Ya. Dalam Al-Quran dalam surah An-Nas dijelaskan, Allah Taala menjelaskan tentang tempat kegiatan syaitan. Ya. Jadi dalam surah An-Nas tersebut pusat tumpuan kepada syaitan kepada manusia itu ialah hati. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Katakanlah wahai Muhammad, ya, Allah Subhanahu wa taala nyuruh nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam madangan kita. Qul, bagi tahu umatmu ya Muhammad. Ya. Aku minta berlindung dengan Tuhan pencipta manusia. A'udzu birabbin nas. Ya, katakanlah ya Muhammad, ya. Jadi Allah nyuruh Nabi mengajar kita. Dan Nabi telah menyampaikan. Apa yang diajar Nabi kepada kita? Yang Nabi suruh baca, yang Allah suruh kita baca. A'udzu birabbin nas. Aku berlindung dengan Rabb yang menjadikan, yang menciptakan manusia. Ya. Kita baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bahasa Melayu kita terjemah. Segala puji bagi Tuhan sekalian alam. Ya. Kalau kita baca ilah pun kita akan terjemahkan Tuhan juga. Ya, betul. Tetapi dari segi maksud bila kita kata Rabb artinya yang menjadikan, yang menciptakan dan yang mengatur, menyusun dan mengawasi alam tu. Bila kita kata Rabbun Nas, Allah tu adalah Tuhan yang mencipta, artinya Allah adalah Tuhan yang mencipta manusia. Artinya kita tu dicipta oleh Allah. A'udzu birabbin nas. Aku berlindung dengan Tuhan, ya,
yang menjadikan manusia, yang mencipta manusia, kemudian mengatur sistem hidup manusia itu. Malikin nas, Tuhan selaku raja kepada manusia. Mesti ada raja lebih daripada raja, melainkan Allah Subhanahu wa taala. Artinya yang menguasai manusia itu. Ya. Ilahin nas, yang menjadi sembahan manusia. Ya. Allah lah yang berhak disembah. Allah lah yang berhak untuk kita beribadat kepadanya. Apa yang kita nak minta tolong? Terlihat perkara yang kita nak minta tolong tu adalah satu benda yang sangat besar. Yang dapat ditolong oleh orang lain. Sehingga bila kita minta tolong dengan Allah, kita sebut 3 tu tentang Allah Ta'ala. Kenapa sih cukup sekali je? A'udzubillah kan? Ya. Tapi Allah sebut. Sebab Allah lah yang menjadi manusia dan Allah maha mengetahui tentang diri manusia. Allah yang menguasai kita, yang mentadbir kita. Dan tidak ada siapa yang mampu untuk mengurus kita tu melainkan Allah Ta'ala. Kemudian Allah lah yang disembahan, yang berhak disembah. Maka dialah saja yang mampu untuk menjaga manusia. Daripada apa? Min syarril waswasil khannas. Jadi dari kejahatan syaitan, al-waswas al-khannas. Nama syaitan tu ialah al-waswas al-khannas. Apa artinya? Yang menimbulkan waswas. Al-khannas tu artinya waswas nya datang dan pergi, yang datang dan pergi. Syaitan tu nyasi datang sekali, nyasi datang nak nyesat kita pup si. Nya pergi sikit, datang lo, hilang lagi. Kan? Ya. Bila nyasi berjaya menggoda kita, nya undur lo sekejap, nya datang lagi. Dan tidak akan berakhir sehinggalah kita mati. Ya. Ya, harus kita ingat. Jadi al-waswasil khannas, dia menimbulkan waswas tadi. Syaitan tu datang, pergi dan datang. Ya. Sebab kita tu menurang terus push kita, marah salah hari bulan, nak sepaknya kan. Tahu tu orang dah madas, ibu sik-sik lah kan. Tapi nya datang macam tenangga orang berjual-jual kan. Ya. Datang si al-pakcik, kita kelakar lagi al-pakcik tanya kan. Lang sekali macam ni tak pakcik, si jadi tak beli teh. Tu bagus dengan kita pakcik. Kami nangga kita jalan teh ngencet katanya. Sakit. Tu bagus sakit lutut tu katanya kan. Kita esok hari datang lagi. Sehingga akhirnya salah hari bulan kalah juga kita olehnya. Begitulah syaitan dalam menyesatkan manusia tu. Nya hilang. Setelahnya berusaha membisikkan kejahatan ke dalam kita. Hilang lagi. Datang lagi. Dan si pernah putus. Nya akan mencari ruang-ruang di mana kelemahan kita. Saat kita lemah. Saat kita hubungan dengan Allah kita kurang. Ya. Yaitu yang sentiasa mewaswaskan manusia apabila ia lalaikan Allah. Dan mengelak dirinya dari mengingati Allah. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Yang selalu menimbulkan waswas dalam diri manusia. Dalam dada manusia. Sininya sasarannya tadi hati kita tu. Ya. Ini yang disebutkan oleh Nabi SAW tentang hati itu. Yang Rasulullah kata dalam diri anak Adam tu ada seketul daging yang kalau nya baik maka baiklah seluruhnya. Kalau nya rusak maka rusaklah seluruhnya. Artinya kita tu hidup kita tu akan rusak, akan sesat. Apa dia? Ala wahyal qalb, kata Nabi. Ketahuilah bahawa dia adalah hati kita. Syaitan pun datang ke hati kita. Sebab ya, semua perkara yang kita bergerak dalam hati kita, dalam pekerjaan kita, dia datang digerakkan hati kita. Ya. Yang dari situlah ada emosi dan sebagainya. Ya.
Kita nak manas, kita madah. Hati ku tengah panas tu kan. Tak ada kita madah palak tengah panas. Otak tengah panas si. Mun bait dia juga. Oh, hatinya yang dah bait. Kan? Mun hatinya si bagus. Hati juga. Hatinya yang nang buruk. Mun teruk lagi, buruk lekok. Ya. Mun teruk lagi, buruk lekok. Hati. Ya. Jadi, sasaran. Sebab itu, hati kita tu apa? Rasulullah suruh sentiasa dibersihkan. Jadi hati itu juga tempat jadi sasaran syaitan. Sebab hatilah yang satunya selalu untuk supaya dia tidak, syaitan tidak bersarang di hati kita. Maka hati adalah hati yang selalu mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, siapa tentera jin tu yang menimbulkan was-was tadi? Minal jinnati wan nas. Dari kalangan jin dan manusia. Jin si nampak. Yang timbul dalam hati kita tu. Yang nampak manusia. Yang datang, yang membujuk. Ya. Dan biasanya jin-jin manusia tu adalah dari kalangan yang ada dekat dengan kita. Sebab ialah kita mengelakkan diri daripada jin-jin daripada syaitan manusia tu. Macam ni melalui pergaulan. Sebab itu Nabi SAW menyebut tentang pergaulan tu, dengan siapa kita bergaulnya akan memberi kesan kepada kita. Al-mar'u ala dini khalilih falyanzur ahadukum ma yukhalil. Seseorang itu di atas agama temannya. Maka hendaklah lihat siapa yang dijadikan temannya. Sebab teman-teman kita yang ada sekitar kita tu berpotensi menjadi syaitan kepada kita. Yang menyesatkan kita. Yang menimbulkan keinginan. Yang menimbulkan kecenderungan. Kadang-kadang kita sedar bila kita bergaul, kita kelakar. Perbualan kita yang hari-hari ya, lama-lama jadi kecenderungan. Ya. Kita bagi contoh. Contoh bagaimana persekitaran mempengaruhi. Ada orang yang kerja satu pejabat, pergi satu pejabat lain, pindah, transfer. Di pejabat dia banyak kaki ngail. Kan? Contohnya kalau beli pejabat dia kaki ngail. Asal hari Hamis je, hari Rabu dah berondeng. Sini nak ngail minggu tu. Paut sini nak nyewa. Kita tadi yang si kaki ngail, mula-mulanya, mula dengar ajak cerita. Okay, apa yang mula-mula timbul? Dengar cerita tentang best saja. Kan? Sehingga kita lupa yang kita tu si kalak ke laut, si kalak kena gelombang. Kan? Bila dah ke laut, kelak salah merepuk. Apa orang mabok, apa kata orang tadi? Kan? Apal. Ada bahasa Melayu menggambarkan bila merepuk mabok yang apa namanya? Buih nak. Saya tak dengar perkataan buih. Kan bila orang mabok laut dah si tahu ke dunia lagi. Buih rasanya aku tu. Biasa dengar cikgu. Tu bahasa original Sarawak tu. Kan? Tadi berteter nah tu buih lagi. Betul nak betul saya pun ingat lagi lah. Dah lama ada si nyebut perkataan tu. Ya, kita jadi nasi si masak pun buih juga kan. Okey. Jadi akhirnya kita jadi minat, mula-mula ngikut. Memanglah tadi mabok 2-3 kali, pasal okey akhirnya jadi minat. Mulai start meli, si kan dah datang kosong, tentulah mulai minat meli dah peralatan ngail dan sebagainya. Bagaimana minat itu akan dipengaruhi oleh persekitaran kita. Kalau kita datang di persekitaran, orang-orang yang bercakap, minggu tu ada kuliah ustaz tu di masjid tu. Ada ustaz, yang popular lah. Kan? Wadi Anwar datang. Kan? Di masjid. Kita pun, yang si kalak ke masjid, kan? Tentunya teringin juga tu kawan yang ngajak. Kelak aku ngambil kau di rumah. Kan? Jadi, dia boleh mempengaruhi. Yang dipengaruhi apa? Hati kita. Akhirnya jadi minat. Jadi, persekitaran kita tu sendiri boleh jadi syaitan. Ya. Orang yang jual dadah, yang terpengaruh dengan dadah, contoh. Kan, mula-mula. Kadang-kadangnya ada masalah. Stres lah, apalah. Okey, datang. Kan, mula-mulanya si merik. Dah aku cadang aja. Aku tu nak nulung diri, tak lupa dengan stres.
Makin hilang. Mengko semua ambil sikit, aku beri free. Kan? Sebabnya tahu benda yang akan mendatangkan ketagih. Lepas ini dah free lagi. Kan? Akhirnya mulailah hidup menderita dengan dadah. Kan? Ini syaitan akan datang. Kadang-kadang kita nak semayang. Kita berada dalam lingkungan orang yang semayang. Kita nak semayang. Awal lagi tu apa? Jadi itu dikatakan syaitan sama ada di kalangan jin ataupun di kalangan manusia. Demikianlah kedudukan syaitan dalam tubuh badan manusia. Seperti yang telah dinyatakan Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Syaitan yang dikenali dengan al-waswas. Namanya al-waswas. Amunnya nama was saja, si hal. Kan ada orang nama wasna. Wasli jadi was. Sedahal. Jangan tunggahnya was-was. Nama syaitannya. Tapi minta tunggahnya was-was. Nya pun si tahu ya nama syaitan kan. Okey. Seringkali mewaswaskan dalam diri manusia. Apa was artinya? Menimbulkan keraguan dalam diri manusia. Ya. Keraguan terhadap kebenaran. Atau membisikkan ke dalam dada manusia dengan sifat was-was supaya manusia lalai terhadap Allah Subhanahu wa taala. Manakala Al-Khannas pula bertindak mengelak dari usaha was-was dengan cara mengendurkan sedikit apabila seseorang itu kembali ingat kepada Allah, tetapi akan bertindak menyerang kembali apabila mempunyai peluang dan ruang yang terus-menerus mewaswaskan seseorang itu ketika kelalaiannya. Amat ngeri sekali bagi sesiapa yang sedar tentang tipu helah dan muslihat syaitan ini. Ya, yang saya katakan tadinya datang. Bila kita ingat kepada Allah, nya mengundur diri. Tapi nya nunggu, standby. Lupa, nya datang lagi. Kan? Ya. Dalam keadaan kita mengingati Allah pun, nya datang lagi sikit. Cuba mengalihkan fikiran kita kepada benda lain. Sehingga kita bila baca Quran, baru berebut nak habis. Kan? Ya. Kita nak habis satu malam, 2 muka surat. Contohnya. Kan? Tak boleh tak habis 2 muka surat. Tapi oleh kerana tadi syaitan datang ganggu, kita pun baca laju-laju sikit kerana ada benda lain. Jadi syaitan akan sentiasa menjadikan hati kita lepas tu ada benda lain nak dibuat. Sehingga bila kita melakukan amal tadi, kita baru berebut. Kadang kita semayang. Ya, kita semayang, Allahu Akbar. Nak wirid ya, selak je lah. Lepas saya doa, ya Allah doaku sama macam doa hari-hari juga. Ya, ya Allah doaku samalah macam doa anak dolok juga. Kan? Sebab hati kita sentiasa, apa bahasa kita, gelorat. Dengan apa yang selepasnya nak dipola. Nak TV kah, nak cerita kah, apa nak diagak kah. Kan? Dengar telefon berbunyi, berdering tadi. Kan? Dalam semayang. Lalu cepat nak angkat apa di telefon orang tu. Kan? Padahal apalah pedulinya kan. Ya. Jadi ya syaitan yang akan datang. Ya. Syaitan turut berlari dan melompat dalam badan anak Adam menerusi aliran darah yang mengalir dalam tubuh anak Adam sebagaimana sabda Nabi SAW, inna syaitana yajri fi ibni Adam majrad dam. Sesungguhnya syaitan itu berlari dalam diri anak Adam menerusi urat-urat aliran darahnya. Artinya syaitan ya, nya boleh masuk dalam darah kita tu, mengalir. Maksudnya di sini ialah kecepatan syaitan dalam nak mempengaruhi manusia. Nya bukan kerja slow and steady. Slow and steady si hal. Tu slow and slow. slow yang sampai-sampai. Antonnya. Kan? Ya? Dia bukan syaitan. Bukan ciri syaitan. Ciri syaitan tu ialah sebab dalam badan kita tu darah ada berhenti mengalir. Ya. Nya ada kadar kelajuannya pun dalam badan kita tu nak sampai ke otak, nak sampai ke kan paru-paru kita, pergerakannya dalam badan kita yang betul-betul. Artinya begitulah syaitan dalam menyesatkan manusia. Sabda Nabi SAW lagi yang terakhir untuk begitu, inna syaitana wadiyun khatmahu ala qalbi ibni Adam. Fa in dzakarallaha khanasa wa in nasiyallaha altaqama qalbuh.
Maksudnya sesungguhnya syaitan meletakkan muncungnya. Ini ada belalainya. Kan? Macam tangan nyamuk bila gigit kita, hanya meletakkan belalainya di kulit kita. Ya. Ke atas hati anak Adam. Bila kita, syaitan tu datang meletakkan belalainya di hati anak Adam. Dalam hadis yang lain disebut tentang bila kita semayang. Bila kita start salat, takbiratul ihram, iblis, syaitan meletakkan belalai dalam hati kita tu. Sekiranya ia mengingati Allah, ia akan mengundurkan sementara. Sambil menunggu peluang. Bila kita ingat kepada Allah, dia undur sekejap. Kan? Tapi dia nunggu, saya tak ready gitu. Kan? Bukan pulang tidur rehat si. Kan? Ya? Apabila ia lupa Allah, ia akan terus berada di hatinya. Kalau ada, ia akan terus di hati kita dan membisikkan kejahatan-kejahatan atau menyesatkan kita dari jalan yang benar. Kalau kita salat, nya datang. Ya. Sehingga dalam semayang tadi kita ingat macam-macam. Kan? Dalam semayang boleh mikir. Kan? Apa nak dipolah hari itu? Hari itu ada 4 jemputan. Rumah siapa lo nak dipergi? Dalam semayang semua tu. Subuh. Kan? Kadang-kadang boleh mikir lagi. Lepas subuh tu sini nak minum. Bombay udah. Punya-punya udah. Tea break, coffee break udah. Sini lagi nak cari. Kan? Mi Jawa sini nyaman semua. Oh, lepas semayang tu tanya siapa cakap pergi. Kan? Semua benda kadang-kadang dipikir dalam semayang. Kan? Ya? Jadi dengan sebab ialah kita disuruh selalu ingat. Allah Ta'ala tu Maha Pengampun. Kadang-kadang bila kita cuai sikit, kita istighfar, Allah akan mengampuni kita. Ya? Diajak untuk pagi itu, mudah-mudahan bermanfaat kepada kita. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. There you go.